Setakat Mei lalu, seramai 4,031 pendatang asing tanpa izin parti di Pulau Pinang telah didaftarkan untuk mendapatkan ikat oleh 1,000 majikan. Dalam temu bual khas bersama ATM, Pengarah Imigresen Pulau Pinang, Mior Hezbollah Mior Abdul Malik berkata, sehingga kini seramai 1,180 parti telah mendapat ikat. Untuk negeri Pulau Pinang, Jabatan Imigresen Negeri telah melaksanakan sebanyak 453 operasi. Yang mana daripada jumlah tersebut, 453 operasi tersebut, sebanyak 1,100 tangkapan parti melibatkan sebanyak 128 majikan. Yang mana jumlah keseluruhan tangkapan adalah berjumlah 1,228 termasuk majikan. Program pendaftaran ikat akan berakhir 30 Jun ini dan tempohnya tidak akan dilanjutkan. Dan bermula pada 1 Julai, pihak Jabatan Imigresen akan mengambil tindakan yang agresif bagi memastikan majikan-majikan masih lagi belum mendaftar, parti-parti yang bernaung ataupun dikendalikan oleh majikan berkenaan, setindakan mandatory boleh diambillah. Jabatan Imigresen Pulau Pinang menganggarkan seramai 400 majikan dan 1,800 pekerja asing tanpa izin masih belum memohon ikat. Sebanyak 211 buah masjid dan 69 surau di negeri ini menerima bantuan kewangan sempena Ramadan daripada Kerajaan Persekutuan tahun ini. Bantuan itu melibatkan peruntukan sebanyak RM211,000. Bantuan tersebut bagi membolehkan masjid dan surau menjalankan pelbagai aktiviti sepanjang Ramadan. Antaranya majlis ilmu, majlis berbuka puasa dan moreh. Bantuan disampaikan oleh Pengerusi Majlis Tindakan Ekonomi Persekutuan Negeri Pulau Pinang, Datuk Sri Zainal Abidin Osman. Jadi acara ini adalah acara tahunan, setiap tahun kita adakan dan ini akan kita ikuti dengan majlis-majlis berbuka puasa dan acara-acara yang akan dilaksanakan di masjid dan surau, terutama bantuan-bantuan kebajikan, bantuan-bantuan yang akan kita beri kepada golongan-golongan yang memerlukan. Antara penerima bantuan, Surau Taman Desa Jawi dan Masjid Sungai Bakap. Dengan ini kami bersyukurlah kerana dapat sumbangan ini untuk membuat aktiviti Surau Taman Desa Jawi ya Ramadan yang akan datang. Alhamdulillah pada hari ini kita dapat sumbangan daripada Datuk Seri Zainal Abidin Osman dan sumbangan daripada ICU Kerajaan Persekutuan yang telah memberi kewangan, bantuan kewangan untuk menjalankan aktiviti harian sepanjang bulan Ramadan ini. Alhamdulillah kami sangat bersyukur kepada Allah SWT kerana bantuan ini dapatlah kita menjayakan seluruh aktiviti sepanjang bulan puasa ini. Sekian. Paparan itu tadi mengakhiri sumbangan berita dari Pulau Mutiara. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri untuk berita selanjutnya.